Ya apa yang ditanya soal dari cendian? Apa ya? Gak tahu. Karena tanggapan pas itu nih ya. Nah, live kita nak terja random question tu Hussein, boleh? Oh ada random question lah. So saya nak masuk mengetuk janji. Yep. So nak tanya apa soalan? Okay, so skala 1 sampai 10 tahap kepuasan kejayaan Boss A. Alhamdulillah, sekarang ni dulu kita start business daripada kosong. So sekarang ni kita baru 7 lah. 7. So more banyak lagi akan datang sampai ke 10 lagi. Okay, second, sikap peribadi yang orang tak tahu. Saya sebenarnya ni malu. Tapi kalau dah kenal, dia tak malu dah. Okay, antara 3 brand ni, mana yang paling bos ke? Polo, Lacoste, CK. Ui, susah ni. Dia mungkin Polo lah kot. Polo eh? Alright, so selalunya bos A mengamuk bila? Dia mengamuk bila orang tak hormat orang lain. So dia main-main kan? Main-main kita. Bila okay. Serius kita serius. Okay, next. Bila kita serius dia tak serius tu yang bahaya. Alright, so next question, pilih jogging atau gym? Sana? Jogging atau gym? Gym kot. Gym eh? Gym, okay, tapi benda yang paling... Gym tak? Okay. Gym eh? Okay. Benda yang paling bos saya takut dalam hidup? Kehilangan orang yang sayang. Yang sayang, alright. So, usahawan yang paling dikagumi? So sekarang usahawan saya kebunyi susah lah. Kalau nak kata mungkin mak bapak saya lah kot. Yeah. Alright, so pilih smart casual ke atau formal? Smart casual. Smart casual. Pakai slim pun. Okay, ada lagi banyak ni. Banyak lagi. Okay. Kita lagi sana. Okay, jom. Aku nak panggil. Kalau panggil. Alright, so apa yang terlintas di fikiran pasal 2020? Kita nak sure team Sugar Bomb berkembang dan maju bukan sahaja buat duit ini tapi pandai berniaga lah. Tiga benda wajib untuk bawa pergi mana-mana? Tiga benda wajib, telefon lagi? Lepas tu perfume Sugar Bomb. Okay, sekarang bos A pakai kereta apa? Eh apa yang tanya soalan macam ni? Apa ni? Dah tahu ni, kalau tengok apa yang pasal ni kan? Okay. Okay, sehari tu berapa jam? 6 jam, 4 jam, 5 jam. Okay, duit ke masa? Masa boleh buat duit eh? Masa boleh buat duit. Okay, masa apa tak boleh terbalik kan? Okay. Boleh koyak. Saya tengok bos saya jarang nangis. So, apa benda yang boleh buat bos saya nangis? Appreciation. So, okay. Kalau appreciate kerja kita terharu lah. Terharu, okay. Soalan yang paling tak suka dia tanya? Hari ni nak makan apa? Susah eh? Boleh beli makan susah. Okay, soalan ni next. Okay, ada ni dua lagi soalan tapi ni paling susah baby girl ke baby boy? Oi, ni mana boleh? Dua-dua boleh. Mana boleh soalan tu? Lagi selesa guna iPhone ke Huawei? Oh, wah. Cepat. Dulu aku tim Huawei tapi kena racun jadi tim iPhone. Makan racun ke lah? Okay, makan racun. Okay, ni paling last. Liverpool ke Manchester? Ada benda soalan tu. Sasarlah tahu tim yang akan menang Liga tahun ni. Okay, Liverpool eh? Liverpool. Okay, pasal. So, good luck. All the best. Thanks. Live sekejap lagi. Sekejap lagi tengok live kat betul. Okay.